Dan hari ni kita mancing cari kakak. Cuba nasib. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapur hybrid. Kapur hybrid. Kapur hybrid. Tu. Dah ni, dah ni. Gini. Kulo lekat pula tu. Oh, alhamdulillah. Kapur hybrid kan nama dia. Nanti gambar je kejap. Dia tahan. Dia ikut berapa kali ambil tak kena. Menganyi player. Menganyi. Tubuh sikit. Okay, release balik. Comel weh. Comel weh. Comel tu. Oh, lari celah batu tu. Oh, hey, mak. Dah run apa? Poli yang goro. Jauh, jauh. Adok. Boleh kapu. Boleh kapu takut ni. Ha? Apa kau buat kain boleh? Hijau hak? Ah, betul tu. Tak tahu. Tahu. Eh. Ada ni. Ada bom.
Lihat volume lagi bos. Lihat je volume lagi bos. Volume lagi cek bos. Tak kena pun, tak kena. Boleh ngai, boleh ngai. Kena. Kena geng. Lepo geng. Yo, dia besar dulu.